Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa kita lagi pada petang ini, iaitu hari Minggu. Petang ini kita nak masak juadah buka puasa, iaitu kari kepala ikan. Jadi bahan-bahan yang kita nak gunakan iaitu ni dia, kepala ikan tenggiri. Kemudian yang kedua kita akan gunakan bahan penumis iaitu halba campur. Halba campur ini tuan-tuan sangat penting untuk kita masak kari kepala ikan. Kalau tak ada halba campur tak jadi. Dan kita of course kat sini kita akan gunakan daun kari lah. Kemudian kita ada bahan-bahan penumis, bahan-bahan kisar. Yang kita akan kisar iaitu satu biji bawang besar, bawang merah, bawang besar Kemudian dua ulas bawang putih ataupun tiga ulas ni, sedikit halia ni, dan itu saja itu bahan kisar. Dan selanjutnya kita akan gunakan rempah ikan adabi Itu sukatannya ialah 5 sudu besar rempah ikan adabi. Kemudian kunyit, serbuk kunyit Boleh juga tuan-tuan kalau gunakan kunyit hidup pun boleh, tapi kita guna serbuk kunyit ni 2 sudu serbuk kunyit. Dan kita ada sedikit garam lah, secukup rasa. Samping itu kita akan menggunakan air asam jawa air asam jawa. Jadi kita untuk lemak kita akan gunakan santan, ni pati santan dan kita ada sayur-sayur lah. Kita sayur-sayur seperti carrot, tomato dan kita boleh juga gunakan brandy dan sebagainya untuk kita masukkan pada peringkat akhir kita buat apa ni, nak masak ikan kepala ikan. Jadi jom sekarang kita kena tumis dulu. Kita kena tumis dulu bahan penumis ni, halba campur. Halba campur ni terdiri pada biji sawi, kemudian halba, jintan putih Tapi tuan-tuan boleh beli teruslah. Kalau nak beli tu carilah halba campur gitu. Tak payahlah nak sebut tiga-tiga campuran tadi. Jom kita tumis dulu halba campur ni. Okey, pertama kita panaskan kuali dulu, panaskan minyak. Dan selanjutnya kita akan masukkan bahan penumis tadi. Kita basuh dulu bahan penumis itu, kita basuh dulu. Kemudian baru kita masuk, kita tumis Okey, sekarang ni kuali pun dah panas. Kita akan masukkan bahan penumis tadi. Okay, bersama-sama dengan daun kari lah. Okay, sukatan untuk apa ni, halba campur tadi ialah 1.5 sudu makan Dan kemudian kita masukkan bahan pengisar tadi. Kita dah kisar bahan pengisar kita dah kisar awal-awal untuk jimatkan masa. Kacau biar dia rata Kemudian kita akan masukkan kari adabi, kari ikan adabi dan kunyit serta garam tadi. Tu kita kacau, dah sedap dah. Kejap je dah naik minyak dia.
Kejap saja dah pecah minyak. Ah, dah bau sedap. Kita puasa ya. Selanjutnya kita masukkan kepala ikan. Ini dah pecah minyak ya, jadi kita masukkan kepala ikan. Kita masukkan santan. Dan masukkan air asam jawa. Fungsi air asam jawa itu ialah untuk menghilangkan bau hanyi ikan tadi dan untuk ada rasa masam, masam sikit lah. Kemudian kita masukkan carrot ataupun carrot saja ya. Kita masukkan carrot awal sebab carrot ni dia keras. Tapi tomato kita masukkan kemudian. Tuan-tuan boleh juga tambah bendi eh. Okay, kita biarkan, tak lama lagi dia akan masak. Okay, kejap, sekejap je kita buat untuk kari kepala ikan ni. Taklah serumit kita buat masak ayam rendang Maman kemarin eh. Masak ayam rendang ayam tu 2 jam lebih nak masuk 3 jam. Yang ini lebih kurang 20 minit. Ya. Yeah. Okay, pasal dia lama lagi, kita berhenti dulu kat sini. Kan kita akan sambung balik. Okay, sekarang ni dah masak. Maka kita masukkan tomato. Dan boleh juga masukkan cili hijau sebagai bahan hias saja ni. Ya. Yeah. Okay guys, kuah pun dah pekat ya. Jadi kita boleh padamkan api dan sedia untuk
dah buka puasa pada petang ini. Selanjutnya kami akan masak sambal udang. Ya, yeah, kami nak buat sambal udang pula. Okey, tunggu video selanjutnya.